Sekarang kita dah sampai dekat Dickson, Teluk Kemang. So hari ni kita nak mandi pantai. Lepas tu kita ada program main pasir, mainan Azalia. Lepas tu kat sini ada macam-macam permainan. So kalau korang datang sini memang korang kena try semua mainan yang ada kat sini. Contohnya macam banana boat, lagi apa ni? Lagi situ jet ski. Berbagai lagi. Macam-macam lah. Memang kena try lah datang sini. So lagi satu datang sini jangan lupa bawa bekal. So lepas mandi confirm lapor. Ini kanan ni kanan ni. Tadi lah naik. Akan satu pantai yang jadi besar. Kaki tu boleh kena tutup batu. Mandi kat pantai tak bersih. Dah jadi dia. Dia tak bersih sebab kotor sampah. Sebab batu. Buat batu? Batu yang tak dibersihkan nanti. Bukan tu batu lah, itu memang tempat dia, habitat dia. Mana tahu. Tembun laut. Tapi ni tak ada pun. Sebab itulah pulau. Jaga. Dah. Sampai. Boleh.
Habis dah. Berapa? Tengok. Balik. Dah. Macam mana? Macam mana? Macam mana?